Kawan-kawan boleh cuba di rumah tapi kena buat dengan mama. Hai, hari ini kena buat kek. Jom kita tengok. Masukkan margarin, gula, warna hijau. Tu ini masuk ke pewarna merah. Okay, kita kena sapu margarin kat loyang. Kita dah siap. Macam mana potong? Kawan-kawan boleh cuba di rumah tapi kena buat dengan mama.